Keisha Laila. Welcome to my cooking show. Menu hari ini adalah asam pedas ikan. Jenahak. Okay. Bahan-bahannya adalah bawang besar, bawang putih, halia hidup dan halia hidup nenek kau. Kunyit hiduplah. Kunyit hidup. Tu apa yang tadi kecil tu? Ketumbar dan jintan. Cili kering. Apa tu? Serai. Garam. Garam dan daun. Lima purut. Oil. Tomato. Rasa baik tahu kalau tak. Kumpuk orang. Dan ikan jenahak. Lupa. Air asam jawa. Masakkan air asam. Masukkan air. Sekarang kita letak serai. Number one. Lagi. Okay. Okay. So what's next? Next is Bendy. Daddy finger. Telur masin. Pusing ke kanan. Pusing lagi sampai nampak aroma. Lagi. Okay. Kelajuan is number one. Okay. Right. Now masakkan ikan. Jatuh je kau campak ikan tu. Nak dara. So this is our menu. Wow. Sama macam mana masak kat dapur?